Alah budak tu. Hai, budak ni mana? Double kill. Ultra kill. Grand kill. Wah, langoh saya tangan. Headshot. Belah bodoh. Semak sel budak bawah. Belanat. Ui, tak tembak ke? Mandi datang. Belalah.
Excellent. Awesome. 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 Alert. Teammate is on a killing spree. Awesome. Double kill. Baik, terima kasih ya. Awesome. Double kill. Awesome. Alah, aku nak pilih dia. Team victorious. Apa dapat? Sikit je bangang game ni.